pasukan perubatan kecemasan Sabah dikerahkan ke pusat penilaian COVID-19 CIC di Stadium Melawati. Sa'alam dan Dewan Sri Andalas dikelang untuk merawat pesakit COVID-19 yang teruk sementara menunggu kemasukan ke hospital. Ini berlaku setelah keadaan beberapa pesakit di CIC Stadium Melawati bertambah buruk ketika mereka sedang menunggu untuk dimasukkan ke hospital. Pasukan Respons dan Bantuan Persatuan Perubatan Islam Malaysia yang menyediakan sukarelawan di kedua-dua CIC berkenaan berkata mereka hanya boleh memberikan bantuan oksigen untuk pesakit tersebut. Ketua Penyelaras IMAYER Dr. Ahmad Munawar Helmi Salim berkata seramai 20 hingga 40 pesakit terperangkap di Stadium CAC Melawati minggu lalu sesetengahnya sehingga larut malam. CIC dikendalikan oleh dokter dan pegawai perubatan dari klinik kesehatan. Kita perlu memulakan pasukan kecemasan di CIC, katanya kepada Malaysia Kini ketika dihubungi.